Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama diberi Muhammad Syafiq bin Razali. Berangka nombor metrik D20221102188. Kelas UBM 3252 Wacana Akademik Bahasa Melayu Kumpulan CA. Pesarannya ialah Encik Muhammad Fawiz bin Bakri. Tajuk tugasan kumpulan kami ialah Kesan Penggunaan Telefon Pintar dalam Kalangan Kanak-kanak di Malaysia. Kajian yang kami temukan ialah tesis. Tesis yang bertajuk. Tesis yang kami jumpai berjudul Pengaruh Telefon Pintar terhadap Kemenjadian Murid Sekolah Rendah daripada Aspek Akademik di Perlis. Tahun terbitan tesis tersebut pada tahun 2020 dan ditulis oleh Nur Hanani binti Rizwan. Tujuan kajian ini menentukan pengaruh telefon pintar dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia. Mendepani zaman teknologi yang kian maju menyebabkan setiap lapisan individu tidak keinginan untuk memiliki atau sekurang-kurangnya sebuah telefon pintar. Telefon pintar ini merupakan telefon bimbit yang dilengkapi dengan ciri perkomputeran dan kertasambungan yang lebih pintar dan maju dari telefon bimbit biasa. Pernyataan masalah dalam kajian ini merupakan penggunaan telefon pintar dalam kalangan murid sekolah semakin meluas. Teknologi yang membangun menyebabkan sektor pendidikan juga tidak boleh ketinggalan dalam arus pembangunan dan permodenan. Menurut Salmah dan Malisah, penggunaan teknologi membolehkan murid meneroka ilmu pengetahuan tanpa batasan. Menurut Hasanuddin Nurfaizuruna dan Azharatun, menambahkan lagi bahawa kemunculan teknologi maklumat dan komunikasi dalam pendidikan dapat menarik minat untuk murid-murid mencari maklumat tambahan proses pembelajaran. Dalam kajian ini menyatakan objektif seperti berikut. Yang pertama, mengenalpasti terhadap tahap penggunaan telefon pintar dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia. Yang kedua, mengenalpasti tahap kemenjadian murid sekolah rendah dari aspek akademik di negeri Perlis. Yang ketiga, mengenalpasti hubungan antara penggunaan telefon pintar terhadap kemenjadian murid sekolah dari aspek akademik di negeri Perlis. Metodologi kajian yang dinyatakan dalam kajian tersebut adalah yang pertama, melalui kualitatif. Yang kedua, melalui kuantitatif. Kandungan artikel yang ada dalam tesis tersebut iaitu kesan-kesan telefon pintar dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia. Yang pertama, kesannya adalah menjejaskan kesihatan. Yang kedua, mengganggu perkembangan otak. Ketiga, gaya hidup yang tidak sihat. Dan yang keempat, kurang kemahiran sosial. Dalam kajian ini juga mendapati mengenai pendedahan teknologi moden berupaya menyebabkan perkembangan dan kebesaran otak terganggu dan seterusnya menyebabkan perkembangan akademik akan turut terganggu sekaligus dapat menghakis minat murid untuk hadir ke sekolah. Justru semua pihak hendaklah berganding bahu berusaha dalam memberi sokongan dalam proses membentuk kemenjadian murid. Walaupun istilah kemenjadian murid dilihat sebagai sesuatu yang berkait rapat dengan institusi pendidikan, namun usaha untuk membentuk kemenjadian murid ini sebenarnya memerlukan sokongan daripada pelbagai pihak. Dari Kedah ke Pekansari, beli samosa di Kota Tinggi. Sudah selesai, tugas diberi. Lain masa, bersuah lagi. Itu sahaja pembentangan saya pada kali ini. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang mendengar.